cara pasang tapak lubang butang untuk Genome Harmony 2049. Ni kita ambil butang, letak kat sini, tolak sampai ketat. Okey, lepas tu masukkan lepas tu turunkan belakang ni. Pastikan yang ni tak melepasi, dia menghalang. Setiap kali nak start new lubang butang baru, tekan ni sampai bunyi, lepas tu halakan semula. Setiap kali nak buat lubang butang baru, kena reset. Lepas tu berhenti, berhati-hati, kena tengok betul-betul bila tempat yang kita start ni. Kalau tak nanti dia akan terlebih. Ni kita dah lubangkan. Lepas tu, okey, boleh masuk.